Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا birahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Yang dimuliakan pada barisan tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan Siak, juga tak lupa kepada Datuk Haji Hassan bin Haji Ismail selaku mantan Nazir Masjid Nur Jannah yang ada bersama kita pada malam ini. Sedang hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kita panjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah malam ini kita dapat bersama berkumpul berjamaah dan insya-Allah kita meneruskan kuliah kita pada malam ini dengan suasana tenang, aman dan damai, dan kita telah pun melaksanakan tanggungjawab kita sebagai rakyat Malaysia, iaitu mengundi pada hari Sabtu yang lepas. Jadi sudah tidak ada lagi suasana hiruk pikuk, suasana berkempen, suasana yang bila mana berkempen pasti akan ada sedikit ketegangan dan ada mungkin bahasa-bahasa yang kurang sesuai. Jadi kita tinggalkan itu semua, sudah pun berlalu, dan kita teruskan kehidupan seperti biasa, dan apa yang berlaku sekarang ini adalah hasil daripada undian tuan-tuan sendiri. Ya, harapkan supaya Malaysia terus maju aman dan damai. Mudah-mudahan insya-Allah. Tuan-tuan dan hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini merupakan 29 Muharram. Kalau tak salah saya, bermakna kita masih lagi dalam bulan Muharram. Seperti mana pada kuliah yang lepas saya telah membacakan sebahagian kisah-kisah yang berlaku pada bulan Muharram, terutamanya pada 10 Muharram. Sebagai pembuka bicara pada malam ini, saya ingin menyambung sedikit lagi perkara-perkara yang berlaku dalam 10 Muharram. Baik, antaranya ialah diangkat yang ke-15, diangkat Nabi Allah Isa alaihissalam oleh Allah Subhanahu wa taala ke langit. Kita tahu sejarah di mana Nabi Isa yang hendak dibunuh oleh orang-orang Yahudi, lalu Allah tukarkan pada seorang lain yang seperti mana Nabi Isa, atau mereka sebut Jesus, lalu disalib, dibunuh, ya, Jesus Christ. Mereka mengatakan itulah Nabi Isa yang dibunuh, tetapi sebenarnya Allah telah menyelamatkan Nabi Isa, diangkat Nabi Isa ke langit dan akan diturunkan pada akhir zaman untuk membantu Imam Al-Mahdi dan membunuh
Al-Masihud Dajjal di akhir zaman. Sebab antara 10 perkara besar tanda-tanda akhir zaman ialah salah satunya turunnya Isa Al-Masih. Yang ke-16, terbunuhnya Sayyidina Husain di Karbala, Iraq. Dulu ada kata-kata mereka yang mungkin tidak benar. Dia kata permainan bola sepak bermula daripada permainan tendang kepala Sayyidina Husain. Selepas dipenggal, disepak sana, sepak sini. Maka itulah permulaan bola sepak. Tapi itu adalah ayat yang mungkin tidak benar. Hanya sekadar kata-kata kosong saja. Ke-17, dilepaskan Nabi Allah Yusuf AS daripada penjara. Ke-18, diturunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa AS. Yang kita tahu ada 4 kitab yang diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi dan Rasul, iaitu dengan kitab Zabur kepada Nabi Daud, Taurat kepada Nabi Musa AS, Injil kepada Nabi Isa AS, dan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Musa itu permulaan turunnya itu bermula pada 10 Muharram dalam penurunan kitab Taurat. Nabi Musa menerima Taurat untuk berdakwah kepada kaumnya, yaitu kaum Bani Israel. Nabi Isa menerima Injil, berdakwah kepada kaumnya orang-orang Nasrani. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima Al-Quran, berdakwah kepada kaum Arab. Betul ke? Salah. Itulah perbezaan antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nabi-nabi yang lain. Jika nabi-nabi yang lain, rasul-rasul yang lain berdakwah hanya kepada kaumnya saja, tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah kepada seluruh alam, bukan hanya kepada orang Arab. Nabi Muhammad bukan hanya dakwah kepada orang Arab, tetapi dakwah kepada seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak aku utuskan kau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi seluruh alam. Rahmatan lil alamin. Sekarang pun rahmat pun digunakan juga. Jualan rahmah, makan rahmah, minum rahmah, jual rumah rahmah, banyak rahmah. Makna rahmah tu bagus. Cuma kita harap supaya digunakan dengan makna yang bagus, rahmah tu. Ya. Tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi berdakwah bukan hanya kepada seluruh alam bagi manusia, dan juga Nabi berdakwah kepada golongan jin. Tu hebatnya Nabi Muhammad. Sebab itulah disebut dalam Quran, ya. Selalu disebut ketika dalam khutbah, wa ma khalaqul jinna wal ins illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka itu menyembah akan Aku. Maknanya kita ni hidup, tuan-tuan, kita ni manusia semuanya hidup, termasuk golongan jin hidup, matlamat utamanya adalah untuk beribadat. Bukan bermakna kita tak boleh mencari yang lain. Boleh. Tapi ibadah itu adalah perkara pokok. Sebab apa pun kita akan menuju ke alam akhirat. Dalam kita nak menuju alam akhirat, kita tidak lupakan dunia yang ada ini. Tidak salah mencari kesenangan, tidak salah mencari kekayaan, tidak salah mencari kemewahan, tetapi jangan kita lupakan akhirat. Sebab disebut bekerjalah kamu seolah-olah kamu akan hidup 1000 tahun lagi. Manis kita bekerja keras nak cari dana, cari duit, harta yang banyak, sebab hidup lama lagi, 1000 tahun lagi. Tetapi kamu jangan lupa, hendaklah kamu beribadat seolah-olah kamu akan mati esok hari. Maka perbanyakkan ibadat, sebab takut tak cukup bekalan kalau esok kita dah mati. Dua-dua kita nak dapat. Dunia kita dapat, akhirat pun kita dapat. Itu yang kita mahukan.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dunia kita nak hasanah, akhirat pun hasanah, dan jauhkan daripada azab api neraka. Itu kita mohon setiap hari dalam doa. Jangan lupa doa tu. Ya. Selain ya, itu ada adab doa lah ya. Bila kita doa mula dengan selawat, salam, memuji Allah, memuji Rasul, kita mesti mula dulu dengan mohon ampun. Allahumma ghafirli kalau seorang, kalau ramai Allahumma ghafir lana zunubana. Kemudian ampun pada ibu bapa kita, wali walidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Mohon ampun pada diri kita dan mohon pada ampun untuk mak ayah kita. Itu wajib. Sama ada mak ayah kita masih hidup ataupun dah meninggal. Doakan untuk mereka, kesejahteraan mereka. Kemudian barulah doa-doa yang lain. Dan hujungnya jangan lupa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Andai kata kita dah dalam keadaan terlalu sibuk, tak sempat nak doa yang lain, paling kurang pun bacalah yang itu. Dunia kita mahu kebaikan, akhirat pun kita mahu kebaikan, dan jauhkan daripada azab api neraka. Ya, jangan tak doa. Nabi sebut orang yang tak berdoa tu orang yang kedekut. Ya. Orang yang kalau kedekut tu tamak, kata ada satu istilah Jawanya, ya. Kedekut, bakhil, mentitil, kecatil, tuwil. Saya tahu betul ke tak bahasa tu? Ada dulu penceramah sebut begitu. Maknanya kedekut sangat-sangat. Ya. Itu bahasa dia. Baik. Seterusnya ke-19, hari dijadikan Allah akan bumi ini. Maksudnya bumi dicipta pada 10 Muharram. Tuan-tuan, kalau ikut ahli yang pakar, berapa usia bumi ini? Ya. Kalau ikut Google lah, Al-Fadil Ustaz Google. Ya. Disebutkan usia bumi sekarang ini ialah 4.543 bilion tahun. Ya. Jauh lebih lama sebelum Nabi Adam dicipta. Maknanya Nabi Adam tu masa dicipta, dunia dah lama dah ada. Berjuta-juta tahun. Berbilion-bilion tahun. Dunia ni dah semakin tua. Ya, dah semakin berat. Kita pun dah berada di penghujung usia bumi ini. Sudah muncul beberapa tanda-tanda akhir zaman. Tanda-tanda kecil dah banyak. Kita takut tanda-tanda besar yang muncul. 10 tanda besar. Sebab Nabi ada menyebutkan bahawa bila mana munculnya tanda-tanda besar akhir zaman, bila satu dah muncul, maka yang lain akan berturutan seperti rantaian-rantaian lu'lu' wal marjan. Lu'lu' wal marjan ni adalah makna bagi mutiara. Seolah-olah bila berlaku yang pertama, maka yang kedua, ketiga, keempat, sampai ke 10, dia akan berdekatan. Seperti mana? Dekatnya rantaian al-lu'lu' wal marjan, iaitu butiran-butiran mutiara yang diikat dalam tali. Jadi itu kita pun sudah ada di hujung-hujung zaman, akhir zaman ini kita bersedialah, ya, bersedia dalam menghadapi fitnah-fitnah akhir zaman. Ke-20, hari dijadikan Nabi Allah Adam alaihissalam. Ke-21, dikembalikan semula penglihatan Nabi Allah Yaqub alaihissalam. Wallahu alam, cukup. Ada 21. Yang lepas saya dah baca separuh dan baca malam ni separuh untuk pengetahuan kita. Ya, sementara kita dalam bulan Muharram, jadi kita nak tahu apa kisah-kisah terutamanya pada 10 Muharram. Kita memang mengambil berat tentang 10 Muharram ini. Kita akan berpuasa, disebut hari Ashura. Ya, berpuasa. Hari itu kita sambut hari Ashura pada hari Jumaat.
Dan ada budaya kita yang membuat bubur. Orang sebut bubur syura. Tapi tak wajib. Jangan pula tuan-tuan kata kalau tak buat bubur syura, dosa. Tidak. Dia tak ada kena-mengena dengan akidah. Dia hanya adat budaya kita dalam menyambut hari Ashura, kita buat bubur syura. Yang lebih baik tuan-tuan puasa daripada awal tu. Puasa sampai 10 Muharram ataupun hari Ashura. Kalau tak, ambil 2 hari. Hari Tasu'a 9, hari Ashura ke 10. Kalau tak nak buat pun tak ada masalah. Sebab dia bukan wajib. Dia hanya sunat. Jadi kita janganlah bila kita berpuasa sunat pada satu-satu ketika dan kita melihat ada rakan kita tidak berpuasa, maka janganlah kita hina dan sindir dia. Sebab yang kita buat pun adalah benda yang sunat. Nak buat. Tak nak buat, sudah. Bila dah buat, jangan bising. Kita tak tahu apa masalah orang yang tidak berpuasa sunat itu. Mungkin ada hal yang tertentu. Wallahu alam. Sekadar pembuka bicara pada malam ini. InsyaAllah kita sambung kuliah kita pada malam ini. Ya. Dalam bab akidah ahli sunnah wal jamaah. Kitab tu ada depan. Kalau siapa nak ambil. Ada di depan kitab tu. Kalau tak pun tuan dengar je lah. Kita masuk pada fasal yang ke-9. Muka surat 90. Berkenaan dengan pengenalan berkaitan dengan iman. Martabat iman. Di sini disebutkan ada 4 martabat iman. Ya. Baik, mereka yang percaya kepada rukun-rukun iman yang termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadis adalah mereka yang telah arif tentang Allah Jalla Jalaluh, arif tentang malaikat-malaikatnya, arif tentang rasul-rasulnya, arif tentang kitab-kitab Allah, arif tentang hari akhirat, dan arif tentang qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mereka itu termasuk dalam golongan orang-orang yang benar pengakuan imannya, seperti mana dalam firman Allah surah Al-Hujurat ayat 15. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ulaika humus shadiqun. Sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benarnya beriman hanyalah orang-orang yang percaya, yakin kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian mereka terus percaya, tidak ada keraguan lagi, serta mereka berjuang dengan harta benda dan jiwa mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar pengakuan imannya. Bila dia kata, ya kami beriman, maka kena buktikan bagaimana imannya itu. Bukan hanya sekadar kata-kata di bibir. Siapa-siapa boleh bercakap, saya beriman, saya Islam. Apa buktinya? Kita kena buktikan. Sebab kita ada rukun iman, rukun Islam. Rukun iman itu adalah berkaitan dengan keyakinan, i'tiqad hati. Rukun Islam itu adalah amalan, perbuatan, bukti bagi rukun iman. Kalau kata rukun iman yang pertama, beriman pada Allah Ta'ala, maka apa buktinya? Rukun Islam yang kedua, solat 5 waktu sehari semalam antaranya. Sebagai bukti kita sebagai hamba kepada Allah Ta'ala. Maka kita tunaikan kewajipan yang Allah telah tentukan. Solat adalah perkara yang sangat-sangat penting berbanding amalan-amalan lain. Sebab itulah dalam bab fiqh, macam mana pun, dalam keadaan susah macam mana pun, tetap kena solat. Dalam keadaan sakit macam mana pun, tetap kena solat. Sehingga ada rukhsah yang disebut sebagai solat secara jamak. Ada rukhsah solat secara qasar, ataupun dua-dua, jamak dan qasar, sebagai rukhsah, sebagai keringanan kepada
pelaksanaan solat bagi mereka yang ada masalah. Tapi tidak akan gugur kewajipan solat itu. Sampailah kalau dia kata mati barulah tidak wajib solat. Nak kata betapa beratnya kewajipan menunaikan solat. Tangan kaki kena gantung ke hospital sakit. Tapi otak masih waras. Ni berapa? 1. Nama siapa? Ahmad. Dia boleh jawab lagi. Otak dia waras. Wajib solat. Macam mana nak wuduk? Saya tangan kaki kena gantung. Orang kena ambilkan wuduk. Maka tak ada alasan. Begitu juga solat. Sampai ke tahap solat hanya pergerakan mata. Dah tak boleh nak gerak, dah baring saja, mata saja bergerak. Kalau berdiri mungkin mata pandang atas, rukuk mata pandang tengah, sujud mata tutup. Nak bagi tahu kewajipan tak gugur. Tapi kalau dah pejam, padam terus, dah tak wajib lah. Mati tu dah tak wajib. Tapi selagi masih ada nyawa, masih ada akal yang waras, maka kewajipan tidak gugur. Ya. Baik, orang-orang yang telah arif kepada Allah Azza wa Jalla, keimanan mereka terbahagi kepada 4, yaitu mengikut bagaimana kadar arifnya, makrifatnya terhadap ketakwaan, ketaatan, keikhlasan, kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab masing-masing kita kata kita cinta pada Allah, kita ikhlas pada Allah, bertakwa pada Allah, tetapi tahapnya, levelnya, peratusannya berbeza-beza antara orang awam dengan para rasul, dengan para ulama, dengan orang yang taklid. Sebab mereka ini mempunyai peratusan level yang berbeza-beza, tak sama. Cinta kita pada Allah Ta'ala, kita kata cinta, tapi tak melawan bagaimana cintanya Rasul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu maksudnya begitu. Baik. Yang pertama, martabat iman ulama. Martabat iman di kalangan alim ulama, yaitu keimanan dan ma'rifat ataupun arif mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala dengan cara nazar dan istidlal. Nazar ini benda yang kita boleh nampak nyata, dan istidlal adalah perkara yang kita memerlukan dalil. Sebab tu ulama-ulama dia apa pun mencari dalil untuk menguatkan hujah. Istidlal itu mencari hujah, mencari dalil, yaitu dengan memikirkan kejadian alam dan mengemukakan dalil-dalil tentang kejadian alam ini, sama ada dalil nakli ataupun dalil akli. Nakli itu dalil Quran atau hadis, itu nakli. Dalil akli, dalil akal. Jadi ulama-ulama ini mencari dalil, hujah, bukti. Untuk siapa? Untuk kemaslahatan kita juga. Nah, ulama-ulama menjalankan kerja-kerja Nabi sebagai waris para Nabi. Dan kita mendapat tempiasnya, memudahkan kita. Sebab ulama-ulama dah susun, dah buat semua untuk kita. Kita dah mudah dah. Dalam menjalankan agama, kita dah mudah sebab ulama-ulama dah menyusun pelbagai perkara. Dalam bab fiqh, zaman Nabi dulu tak ada dikatakan istilah ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu faraid, ilmu tajwid. Dalam zaman Nabi dia tidak dicerakinkan lagi. Benda tu ada tapi tidak dicerakinkan secara berstruktur, berdisiplin. Itu semua zaman-zaman kemudian. Zaman tabi'in, zaman tabi'ut tabi'in, zaman kehebatan ilmu. Ketika Islam di Baghdad ketika itu, muncul ulama-ulama yang menyusun semula. Contohnya muncul imam-imam hadis, Bukhari, Muslim, Nasa'i, Ibnu Majah, Tirmizi, Abu Daud. Itu semua hidup dalam zaman tabi'ut tabi'in, bukan zaman sahabat.
Cuma masih dalam lingkungan 300 tahun selepas Nabi wafat. Ketika itu masih zaman kehebatan ilmu. Maka ilmu hadis itu dicerakinkan, ditashihkan, hingga munculnya Sunan Sittah Sahih Imam Bukhari, Muslim dan seterusnya dan sahabat-sahabatnya. Ada 6. Ya. Bukan mudah kerja ni. Nak mentashihkan satu hadis bukan satu perkara yang mudah. Dia bukan main ambil, okey tak sahih, tidak. Mencari sumber-sumber itu melalui perjalanan yang sangat jauh, masa yang panjang, hanya semata-mata nak mentashihkan satu hadis. Bukan mudah. Ya, ilmu-ilmu ni dicerakinkan. Kita tinggal baca je. Oh, Sahih Bukhari, Muslim dalam almari. Baca pun tak. Bukan tuan-tuan, saya sendiri pun tak sempat baca. Kita tinggal baca pun tak baca. Bayangkan ulama-ulama dulu nak membuat benda ni, Masya Allah, bukan satu benda yang mudah. Memerlukan masa yang panjang, ketekunan, kerajinan. Tapi kita ni, Allah, ilmu tu dah banyak depan mata. Tinggal nak baca saja pun tak sempat. Begitu juga dengan ilmu-ilmu yang lain. Ilmu tajwidnya dan sebagainya. Quran pun kalau kita mushaf Quran yang asal dulu, yang 4 mushaf Resam Utsman, tulisannya kan hanya garis, tidak ada gigi, tidak ada titik, tidak ada baris. Macam mana nak baca? Sekarang ni tuan-tuan buka Quran dah macam-macam style. Dengan ada warna-warni, dengan ada Quran waqaf, ibtidak, kat mana nak berhenti, kat mana nak terus. Dimudahkan. Hingga kadang-kadang kita hafal. Warna ni qalqalah, warna ni panjang, warna ni kena, sampai dihafal. Nak membantu supaya bacaan kita betul. Itu pun kadang-kadang tak betul lagi bacanya. Maka tuan-tuan kena berguru, bertalaki. Ya, carilah tuan-tuan guru, kita mengaji. Tak apa, walaupun mungkin usia dah lewat-lewat sikit pun tak apalah. Segan nak belajar secara berdepan, belajar secara personal, datang rumah ke, di mana-mana personal. Sebab mengaji ni tak akan berhenti. Quran ni kita baca sampai kita mati. Jadi walaupun tuan-tuan sudah umur 60 tahun, janganlah katakan aku dah tua, dah lewat, dah tak payah mengaji lah. Kalau ditakdirkan tuan-tuan umur sampai 80, maka 20 tahun tu tuan-tuan rugi buang masa macam tu je. Sepatutnya tuan-tuan belajar terus sampailah ke akhir hayat. Kena mengaji. Jadi tu tadi kita mana ni? Yang mana ulama-ulama dalam dia mencari keimanan makrifat pada Allah Ta'ala dengan melihat dalil-dalil secara nyata, nazar, ataupun yang istidlal, yang perlu mencari dalil. Sama ada dalil itu dalil naqli ataupun dalil aqli. Lalu mereka itu beriman dengan Allah yang menjadikan alam ini yang bersifat kudrat, iradat dan ilmu. Allah itu bersifat kudrat, berkuasa. Allah bersifat iradah, berkehendak. Dan Allah bersifat ilmu, yang maha mengetahui. Dan mereka itu makrifat juga dengan asma, nama-nama Allah Ta'ala yang baik, yang 99 nama itu, ya, yang kita dengar dalam televisyen, ya. Nas'aluka ya man huwallahu alladhi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar. Terus yang ada 99 nama Allah yang terbaik. Anak-anak kita hafal tuan-tuan, cucu kita pun hafal insya-Allah. Harap-harap tuan-tuan pun hafal ya. Kalau tak hafal, lepas ni kena hafal lah. Buka handphone, semua di hujung jari. Pasalnya Asmaul Husna, dengar. Ya. Nanti sambil nak balik dalam kereta sebelum jalan dengar dulu Asmaul Husna. Okey. Hari-hari dengar, lama-lama hafal lah.
Betul tak tuan-tuan? Sekarang ni kemudahan kita. Handphone ini memudahkan kita dalam mencari ilmu. Tapi kalau salah guna pun mudah juga. Sebab semua di hujung jari. Nak klik yang baik ke yang tak baik? Internet semua dah ada. Tinggal kita nak buat yang baik ataupun tidak. Ya. Mereka itu juga makrifat terhadap Allah yang bersifat berkuasa, yang berkehendak, yang mengetahui, yang bijaksana dan yang mentadbir alam ini dan yang menjadikan seperti mana firman Allah Ta'ala dalam surah At-Talaq ayat 12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ard mithlahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah yang menciptakan 7 petala langit dan ia juga menciptakan bumi seperti itu. Maknanya bumi juga 7 petala bumi. Ya. Perintah Allah berlaku terus menerus di antara alam langit dan bumi. Diberitakan demikian ialah supaya kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan bahawa sesungguhnya Allah tetap meliputi ilmunya akan tiap-tiap sesuatu. Kemudian daripada surah Al-Baqarah ayat 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah yakni Allah yang menjadikan untuk kamu segala yang ada di bumi. Kemudian ia menuju dengan kehendaknya ke arah bahan-bahan langit, lalu dijadikannya 7 langit dengan sempurna dan ia amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Dan satu lagi firman Allah Ta'ala dalam surah As-Sajdah ayat yang kelima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yudabbirul amra minas samaa'i ilal ard thumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Allah mentadbir makhluk-makhluknya. Bagi melaksanakan tadbirnya itu, ia menurunkan segala sebab dan peraturan daripada langit ke bumi. Kemudian diangkat naik kepada pengetahuannya segala yang berlaku dari pelaksanaan tadbirnya itu untuk dihakimi pada suatu masa yang dirasai oleh orang-orang yang bersalah banyak bilangan tahunnya menurut hitungan masa kamu yang biasa. Ya, disebut di sini, ya. Ya, Allah mentadbir bumi ini dan Allah menurunkan sebab dan peraturan. Kita hidup di dunia ini kan ada peraturan. Ya, syariat yang kita laksanakan di dunia ini adalah peraturan yang Allah turunkan untuk kita patuh. Sebagai hamba, sudah pasti kita kena patuh dan akur terhadap perintah yang mencipta. 2 minit. Ya. Kita sebagai hamba, maka tidak boleh lawan tauqir. Allah perintahkan yang ini haram, kita kena ikut. Yang ini boleh buat. Yang ini wajib, kena buat. Kita duduk persoalan, kenapa kena buat? Kenapa ni tak boleh? Allah yang menciptakan kita, Allah yang mentadbir, dia memberi peraturan sebab dia lebih tahu apakah yang terbaik untuk kita. Sebab disebut pada ayat seterusnya, ya, untuk dihakiminya pada suatu masa nanti yang dirasai oleh orang-orang yang bersalah. Maksudnya di akhirat nanti kita akan diadili. Kalau kita ikut segala peraturan yang Allah letakkan, insya-Allah kita selamat.
Kalau kita melanggar perintah Allah Ta'ala, maka kita akan menerima balasannya. Sebab semua peraturan yang Allah letakkan di dunia ini, semua kembali kepada kita. Kita buat baik, kembali kepada kita. Kita buat jahat, pun kita yang menerima balasan. Allah tidak ada kena menebun dengan apa yang kita buat ni, tak terjejas pun. Maknanya Allah tidak merasa nikmat dengan kita punya taat, dan Allah tidak merasa mudarat dengan kita punya kita punya ketaatan dan kejahatan kita. Tidak memberi kesan. Bahkan semua kembali kepada kita sebagai hamba. Ya. Wallahu alam, cukup untuk malam ini. Kita baru baca yang pertama, martabat iman ulama. Dia nanti kita akan masuk yang kedua, martabat iman orang yang bertaklid. Martabat yang ketiga, martabat iman orang yang menjalankan syariat Allah. Dan yang keempat, yang terbaik, martabat iman nabi-nabi dan rasul-rasul. Ya. Wallahu alam. Ya, mudah-mudahan apa yang kita bincang pada malam ini sedikit sebanyak memberi manfaat, ya, kepada diri saya dan juga tuan-tuan, ya, dalam kita meneruskan kehidupan kita ini untuk menjadi hamba Allah yang beriman, bertakwa. Bila takwa itu takut. Bila takut kita mengikut segala apa yang disuruh, tinggalkan apa yang dilarang. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan juga di akhirat. Wallahu alam. Yang baik pada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah daripada saya sendiri. Jadi saya akhiri dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Akhirul kalam, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.